Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam ganas untuk semua. Welcome back to my channel. Jadi, wow, satu performance yang ada disiplin, satu performance yang ada fighting spirit, banyak passion. Setiap pemain fight untuk setiap bola. Tak kisahlah grounded ke, bola tengah bump ke, semua diorang fight untuk bola tu. Nampak satu team yang fight untuk manager, fight untuk Arteta. Satu performance yang memang perfect. Memang boleh dikatakan memang perfect, nak mampus. Kudos to Arsenal, kudos. Nice performance. Memang tak expect. Even fan Arsenal, aku sendiri pun tak expect Arsenal masuk dalam game ni tunjukkan karakter yang macam tu kan. Apa-apa pun kita start pada line up dulu. Line up yang ada banyak kejutan, memang banyak gila. Mula-mulanya expect 3-4-3, tapi bila masuk dalam game tu nampak sangat team main dalam formation 4-2-3-1. Keeper Leno, centre back partnership Mari dan juga Holding. Fullback Tierney kiri, Bellerin kanan, Bellerin captain malam tadi. Double pivot Xhaka dan juga El Neni. Attacking midfielder Emil Smith Rowe. Memang aku tak expect Emil Smith Rowe akan start kan dalam game malam tadi. Memang agak terkejut agak. Dan left wing Martinelli, right wing Saka dan juga focal point striker center forward adalah Lacazette lah. Tapi aku ulang lagi sekali, memang Smith Rowe tu, even kalau kau tanya fan mana-mana pun, diorang pun takkan expect yang Smith Rowe akan start dalam game malam tadi. Tapi satu eksperimen yang berjaya yang dibuat oleh Arteta. Dan inilah yang kita nak tengok kan, percubaan kelainan yang dibuat oleh Arteta kan, dari segi line up, dari segi pemain yang diturunkan. Tapi still sebelum game tu memang banyak orang pertikaikan pasal Xhaka dan juga Bellerin, dua pemain yang banyak dikritik sebelum ni. Even aku sendiri pun ada kritik diorang dua ni. Tapi malam tadi dua-dua membuktikan yang diorang ada lagi fighting spirit, ada lagi passion untuk main untuk Arsenal. Dua-dua memang cemerlang, dua-dua memang disiplin. Aku boleh kata satu tim lah, satu tim memang disiplin gila lah. So jangan buang masa, kita masuk dalam game lah untuk first half. First half straight to the point, kita memang pegang game. 10 minit pertama memang ada urgency daripada tim untuk cari gol awal. 30 saat pertama pun Martinelli hampir-hampir dapat chance untuk score gol, tapi yalah, unlucky lah kan untuk Martinelli. Lepas tu, lepas pada 10 minit Chelsea mula grow dalam game. Nampak lebih balance lah. Diorang ada attack, kita ada attack. Tapi keseluruhan untuk first half Arsenal memang pegang game. Banyak attack yang datang daripada Arsenal. Chelsea dalam first half memang tak ada shot on target langsung. Tapi ada jugalah percubaan yang berbahaya tu. Dan aku boleh puji dua centre back lah, Pablo Mari dan juga Holding. Dua-dua ni, berapa banyak Chelsea cross pun dua-dua sapu lah. Sapu bola kan, clear bola daripada kiri, daripada kanan. Memang mantap dua-dua. Dari segi aerial duel, diorang jaga Werner dan juga Abraham tu. Dua striker yang bahaya lah daripada Chelsea kan. Goal threat lah dua-dua tu kan. Lepas tu pada minit ke-30 Arsenal dapat penalti. Satu gerakan yang bijak daripada Tierney lah. Tierney dapat fall daripada Reece James. Penalti tu kepada sesiapa yang petikai kan, aku tak boleh nak cakap apa lah. Sebab kalau dalam kotak penalti, kalau kau usik pemain sekalipun, kalau dia orang berlakon sekalipun, tapi ada kontak, tetap penalti. Sejujurnya aku cakap Tierney lah, penalti semalam kan, soft penalti. Tapi bagi aku ada kontak tu. Kontak tu adalah satu benda yang penting untuk dapat penalti kan. So memang dapat kat Arsenal, memang aku terima je lah kan. Susah nak dapat kejujuran daripada pemain dalam zaman-zaman moden ni. And Lacazette score lah, of course lah, penalti untuk gol pertama Arsenal pada minit ke-33 tak silap aku. Dan kita fast forward betul-betul sebelum half time pada minit ke-43, yang mana Arsenal dapat free kick betul-betul kat luar kotak penalti. Personally, kalau kau tanya aku, free kick tu aku expect Lacazette akan ambil sebenarnya. Tapi Xhaka ambil sebab dia left leg. Lepas tu free kick tu lebih kepada belah kanan gol Mendy. Dan serious talk, aku tak expect akan gol kalau Xhaka ambil. Aku expect bola akan melantun langit lah, naik ke atas kan. Tapi perfect free kick, memang mantap gila. Second crucial goal untuk Arsenal. Bila masuk half time tu memang satu lead yang selesa lah. Kalau advantage ada 2 gol kan, daripada 1 gol masuk second half nanti nervous tu lebih lah. So Xhaka score free kick, memang perfect free kick lah aku cakap kan. Masuk half time 2 gol advantage, 1 boost yang besar untuk masuk half time, ada lead banyak 2 gol tu memang yalah selesa sikit lah kan. Lepas tu bila masuk half time, Chelsea ada nampak urgency, Chelsea ada nampak pressing team Arsenal kan. Arsenal mulalah nak build up play daripada belakang, pakai Leno. Tapi dekat sini lah team Arsenal tunjukkan satu karakter yang kita tak nampak minggu-minggu yang sebelum ni lah kan. Dari segi defensif memang nampak solid. Semua bola yang masuk daripada crossing daripada Chilwell dan juga Reece James, memang Pablo Mari dan juga Holding memang sapu habis. Abraham tak dapat chance tak dapat chance untuk header langsung.
Chelsea pun nak cucuk masuk kot tengah pun tak boleh. Tak ada jalan tembus tu. Lepas tu kebanyakan attack Chelsea datang pada wing lah, daripada Chilwell dan juga Reece James. Diorang pakai fullback diorang untuk buat crossing berbahaya lah, untuk cari Abraham kan. Tapi Chelsea tak dapat shot on goal, shot on target sampailah minit ke 80 daripada gol Abraham lah. Gol Abraham tu first shot on target dalam game malam tadi kan. Memang defensively memang solid lah kan tim Arsenal malam tadi. Lepas tu datang momen yang boleh dikatakan gila kat lah, minit ke 68 macam tu. Saka dapat bola, dia sebenarnya dia punya niat dia nak cross sebenarnya, tapi yalah, even dia pun terkejut bola masuk dalam gol. Dia intention dia punya niat dia sebenarnya nak cross, tapi nasib menyebelahi kita untuk gol Saka tu. Bola terus masuk dalam gol, even dia pun tak expect kan. So 3-0 untuk Arsenal. Lagilah aku rasa hilang berdebar, lagi rasa selesa lah kan. Tapi apa yang aku suka daripada tim Arsenal malam tadi, dia orang rasa macam 3 gol tu tak cukup tau. Masih ada niat untuk attack Chelsea walaupun dah leading 3 gol. Itu yang aku suka. Maksudnya dia orang tak berniat pun untuk pak debas bila dah lead 3-0. Itu yang memang aku perasan, memang aku minat untuk tengok Arsenal malam tadi lah. Smith Rowe boleh katakan dia punya impact dia ada, tapi tak adalah besar sangat. Dia adalah dia punya sumbangan dia kat dalam tim. Martinelli pun sama. Martinelli ada chance dalam second half, dia nak cari bottom corner tapi di save oleh Mendy. So unlucky untuk dia lah. Satu larian yang cantik daripada Tierney. Tierney memang dalam game malam tadi memang 90 minit asyik overlap ke. Lepas tu bila time dia kena defend, dia memang defensively solid. Tapi sayang lah gol Abraham tu datang daripada side dia. Dan macam aku cakap tadi lah, Chelsea memang tak ada shot on target sampailah daripada gol Abraham tu pada minit ke 80 tu, 84 macam tu lah. Minit 80 lebih kan. Kat situ je statistik nampak lah memang solid gila. Lepas tu Chelsea masa added time dah masuk ke minit ke 92 macam tu, dia orang dapat penalti. Satu challenge yang cuai lah, boleh katakan cuai daripada Pablo Mari. Time tu aku dah risau lah sebenarnya, sebab dia pun masa first half dapat yellow card. Aku ingatkan masa dia buat fall penalti tu dia dapat second yellow card, tapi referee tak bagi yellow card. So aku lega sikit lah kan. So Chelsea punya penalti, Jorginho tak score. Memang save yang mantap daripada Leno. Scoreline kekal 3-1 sampailah ke habis game. Apa yang aku boleh cakap dalam game malam tadi, macam aku cakap pada awal video, tim malam tadi tunjukkan satu karakter yang besar untuk hold lead diorang. Disiplin, pemain-pemain macam Xhaka dari segi buat tackle apa semua kan. So mad respect lah kan daripada pemain-pemain semua yang main. Lagi-lagi Pablo Mari lah, dia dapat yellow card tu awal kot, pada minit ke belas-belas macam tu lah, aku tak ingat, tapi awal lah kan. Tapi dia boleh stay dalam game tu, dia kekalkan disiplin dia selain pada penalti itulah kan. Lepas tu Xhaka ni aku boleh cakap kan, Xhaka ni kalau dia maintain performance, dia tunjukkan konsistensi dalam performance dia macam mana dia tunjuk malam tadi, aku tak rasa fan Arsenal memang berungut kat dia ke apa kalau dia tunjukkan apa yang ditunjukkan malam tadi secara konsisten. Sama juga macam Bellerin bagi aku malam tadi memang okey, cuma ada 1-2 kali lah dia out of position, dia overlap, lepas tu bola hilang kat atas, tiba-tiba kena attack kan, dan dia lambat sikit lah nak turun ke bawah kan. Tapi it's okay lah, tak result kepada gol Chelsea pun okey lah kan. Cuma El Neni ada lah dalam first half tu, dia banyak hilang bola kat tempat-tempat yang berbahaya. Tapi bila second half tu nampak lebih improve lah daripada El Neni kan. Dia punya link up play okey. Dan Martinelli banyak buat larian yang berbahaya. Aku boleh tengok lah. Aku rasa kalau siapa yang tengok game malam tadi pun, korang pun boleh tengok future partnership dekat bahagian kiri team tu memang function teruk lah. Antara Tierney dengan Martinelli tu, dia orang ada persefahaman yang baik. Lepas tu Lacazette, mad respect, memang dia tunjuk experience dia, lead the line daripada depan, drop back, tolong bahagian defense. Lepas tu selalu buat decision yang betul dari segi passing, dari segi mencari teammate. So nice game daripada Lacazette malam tadi. Dan defense pun semualah kan, holding Pablo Mari, Tierney, Bellerin, walaupun kadang-kadang dia out of position tapi okey malam tadi. Dan juga Leno pun lagi-lagi save penalti tu lah, memang crucial lah. Sebab kalau Chelsea score penalti tu, memang satu game yang mendebarkan lah. Dah hujung-hujung game, lepas tu Chelsea nak cari satu gol untuk samakan kedudukan kan. So pressure tu nanti ada kat Arsenal kalau Leno tak save penalti tu lah kan. Tapi apa-apa pun
penghujung video aku, untuk fan-fan Arsenal, memang satu kemenangan yang besar, tapi tim Arsenal kena maintain konsistensi. Season ni bukan tak pernah jadi kita dapat satu kemenangan yang besar, lepas tu masuk next game bagai terus kan. Sebulan lepas lah, lepas menang lawan MU, tiba-tiba lawan Aston Villa kalah 3-0 kan. So kita sebagai fan, kita jangan galak dulu, kita relax dulu kan, kita maintain, kita rendahkan diri dulu, tengok game lawan Brighton hari Rabu ni, tengok macam mana. Apa yang aku harapkan, satu performance yang sama lah daripada apa yang kita tengok daripada tim Arsenal malam tadi. Memang gempak habis lah. Dan satu lagi positivity adalah Arsenal berjaya menang lawan top 6 rival tanpa Aubameyang. Ini adalah satu lagi benda yang positif lah dari sudut pandangan aku kan. So apa-apa pun, next game hari Rabu lawan Brighton, so ada dalam 3 hari untuk celebrate kemenangan malam tadi, tapi jangan over celebrate lah. Arsenal perlu maintain konsistensi, dan mungkin 2021 adalah tahun yang bagus untuk Arsenal kan. Mana tahu kita panjat tangga liga slowly kan, mana tahu. So aku rasa video aku sampai sini je, dan kepada siapa yang belum subscribe, aku boleh subscribe, dan jangan lupa tekan butang lonceng di sebelah butang subscribe tu supaya korang takkan miss video aku lagi. Dan akhir kata dari aku Zul sign out. Senyum, dah lama tak senyum kau senyum.